Kembali bersama kami dalam Selamat Pagi Malaysia. Kemeriahan lebaran kami raikan bersama anda pagi ini. Nah, kenyang dah? Ya, tak sempat makan lagi. Senyapnya tadi dekat meja. Sebab tadi tengah... 20 minit kot saya kat sana tadi. Takkan tak makan? Saya tengok awak tadi. Okey, baik. Okay. Datuk Merah hari ini kita ada Datuk Haji Wahid Lasiman sebagai pengerusi APEC Warranty System rangkap AJK Yayasan Perkhemah Pusat. Yes. Alhamdulillah. Terima kasih Datuk sudah bersama kami. Datuk, silakan. Okey. Selamat hari raya semua. Alhamdulillah. Selamat Datuk raya. Juga menaja kita punya makanan hari ini. Insya-Allah. Alhamdulillah. Sembangan. Dan Datuk boleh kongsikan sedikit antara yang dilaksanakan oleh Yayasan Perkhemah sendiri. Pertama kali saya ucapkan selamat hari raya kepada semua. Alhamdulillah. Sepanjang bulan Ramadan, Yayasan Perkhemah telah menaja banyak sumbangan kepada anak-anak yatim, ibu-ibu tunggal di Sabah, di Sarawak dan di Semenanjung Malaysia, termasuk juga barang-barang kelengkapan anak-anak yatim untuk berhari raya. Sepanjang bulan Ramadan kita telah tidak kurang daripada 2,000 orang anak-anak yatim telah kita taja dan kita sumbangan. Di Semenanjung Malaysia dan juga di Sabah dan Sarawak. Alhamdulillah. Dan pastinya sumbangan ini kalaulah mungkin ada pertubuhan-pertubuhan yang memerlukan, mereka boleh tuju ke Perkhemah ataupun Perkhemah sendiri yang mencari ruang-ruang untuk memberi sumbangan contohnya. Yayasan Perkhemah banyak menumpukan kepada individu dan juga kepada anak-anak yatim. Jadi tumpuan lebih kepada individu dan juga anak-anak yatim. Ini Yayasan Perkhemah salah satu daripada main objective. Setakat hari ini Perkhemah menggunakan daya inisiatif sendiri untuk mencari anak-anak yatim ataupun individu yang memerlukan sumbangan dan sebagainya. Sepanjang tahun aktiviti ini dijalankan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kita nak ajak jugalah Puan pengurus pertubuhan ini bersama kami sekejap. Okey Puan. Silakan Puan. Anak-anak dah makan semua Puan? Okay. Puan Zaharati Boran ni dan Puan Zaharati merupakan pengurus Rumah Nur Kasih Bestari yang mana anak-anak Rumah Nur Kasih Bestari bersama-sama kita pagi ni, saya difahamkan sebahagianlah yang tak balik, yang berada di Kuala Lumpur Puan ni. Itu dia. Okey, mungkin boleh juga Puan kongsikan dengan kita untuk sambutan raya macam semalam contohnya di Rumah Nur Kasih sini macam mana? Alhamdulillah, terima kasih kepada Selamat Pagi Malaysia atas undangan Rumah Nur Kasih Bestari di Radio Televisyen Malaysia. Okay. Alhamdulillah semalam kami mengucapkan syukur kepada Allah SWT kerana semalam kita telah ada yang beraya di Kelang, ada yang beraya di Kuala Lumpur dan selepas tu kami bersama-sama anak-anak menziarahi kubur. Okay. Biasanya Puan kalau nak raya ni kan banyak NGO dan juga orang-orang individu bagi masa sumbangan kepada pada bulan Ramadan yang lalu dan untuk pertubuhan Puan sendiri pun banyak menerima sumbangan. Ya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kelengkapan raya semua dah siap awal lah. Alhamdulillah Tuhan tu Ar-Rahman Ar-Rahim kan. Sangatlah memberi pada siapa yang memintanya dan Allah lah yang menggerakkan semua untuk rakyat Malaysia yang sungguh-sungguhlah nak membantu kan. Dan alhamdulillah segala keperluan telah dapat dicukupkan. Ya, kalau boleh kita tahu juga Rumah Nur Kasih Besar ini terletak di mana dan berapa ramai sebenarnya yang ada di sini sekarang? Rumah Nur Kasih Besar ini di Segambut. Setakat ni kita punya lebih kurang 53 orang lah penghuni. Tujuh orang setahun. Dari usia? Dari usia 3 hingga ke 17 tahun. 3 tahun hingga 17 tahun. Lelaki dan perempuan. Ya, betul. Ini antara aktiviti di Rumah Nur Kasih. Ya, betul. Datuk, kalau biasanya bantuan kepada rumah anak yatim ni berbentuk tunai ke ataupun barangan ke? Macam mana Datuk biasanya? Yayasan Perkhemah bersikap terbuka. Okay. Kalau keperluan memerlukan wang tunai, insyaAllah kita aturkan dalam bentuk wang tunai. Dan sekiranya ada keperluan memerlukan barangan, kita akan usahakan hantarkan barangan dan sebagainya. InsyaAllah. Dalam soal itu, kita selalu bersikap di mana keperluan itu diperlukan. InsyaAllah. Datuk, kebanyakan sumbangan diberikan semasa Ramadan dan Syawal ataupun sepanjang tahun sebenarnya? Aktiviti Yayasan Perkhemah terbuka sepanjang tahun. Alhamdulillah, sebanyak lebih kurang setakat tahun 2016 saja. Tak kurang daripada 1 juta lebih Yayasan Perkhemah telah menggunakan untuk sumbangan-sumbangan. Alhamdulillah. Datuk Presiden saya, Datuk Zainuddin bin Abdul Rahman selalu
konsen dengan keadaan rumah anak-anak yatim dan juga individu yang memerlukan. Insya-Allah. Okey, alhamdulillah. Okay, baik, Datuk, hari ini lepas ni di hujung nanti nak bagi sumbangan kan kepada anak yatim. Okey. Insya-Allah kita akan bagi sumbangan sedikit kepada anak yatim. Siapa nak duit lebih kena nyanyi lagu raya. Siapa nak angkat tangan? Okey. Ya, ya, majlis jawab tadi tu. Tak ada dah. Lepas ni, hujung sekali kita nyanyi. Okey.